Rồi, cảm ơn bạn. Cảm ơn đi. Cái chị là cứ tìm tìm làm vụ ở bộ cứ tìm làm vụ ở bộ gì yang kau gue gak gue panik siap boleh kau gue đi hoa đại một cơ sedap lah gue tiba sedap dulu tiba dulu dulu tak ada nak gue tiba wah walala oh semak dah tak biasa semak apa oh senyap kau dah senyap semak kau dah. Eh, tengok semak ada. Semak ada pada kau ni. Semak ada. Banyak semak ke dok? Semak mana mulut ke je? Payahlah. Semak. Gata tu. Tak gata, apa tu duk garu. Lek. Lek apa.